Pejabat Turism Malaysia di New York, Perth, Stockholm dan Johannesburg ditutup serta-merta sekaligus menjimatkan kira-kira 4.5 juta ringgit kos operasi. Langkah itu berikutan tiada lagi penerbangan terus oleh Malaysia Airlines Berhad MAB ke destinasi tersebut. Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Dato' Seri Muhammad Nazri Abdul Aziz berkata tumpuan hanya akan diberikan kepada pejabat di Eropah seperti United Kingdom, Jerman dan Paris serta laluan yang mendapat permintaan tinggi iaitu di China dan India. Telah menutup penerbangan mereka, kita juga akan tutuplah. Sebab kalau kita promosi pun kapal terbang kita tak ada di sana. Jadi dia agak sukar untuk kita promosi. Kita buka, tapi yang lebih kita akan buka di China dan di India. Kerana India ada dekat 750,000 pelancong. China mungkin kita boleh menjangkau lebih daripada 2 juta. Jadi di sana kita nak buka pejabat banyak lagi. Yang baru kita nak buka di Chengdu. Ditemui selepas program pemimpin bersama rakyat di Kampung Tanah Merah Lubuk Merbau Perak, beliau yang juga ahli Parlimen Padang Rengas menjelaskan MAB terpaksa memberhentikan beberapa rangkaian laluannya ekoran penstrukturan semula syarikat penerbangan itu. Meski perkembangan itu akan menjejaskan usaha mempromosi pelancongan negara, namun beliau tetap yakin jumlah kedatangan pelancong akan terus meningkat menerusi hasil jalinan kerjasama dengan syarikat asing. Sementara itu, sebanyak 30.3 juta pelancong antarabangsa dan riset pembayaran sebanyak 10 bilion ringgit disasarkan tahun ini.